Apa ni? Nak ambil pekerja baru pun nak boleh cakap Cina je. Racist betul lah orang ni. Dia ni memang nak ambil Cina je lah macam tu. Kalau saya boleh cakap bahasa Melayu dah lah ni. Ni Malaysia nak cakap Cina pula. Racist betul lah orang ni. Hello? Hello, my name is Liaka. Are you hiring? You Chinese? Yes. Boleh cakap bahasa Melayu tak? Bahasa Melayu saya okey, boleh cakap macam biasa, tak ada hal. Sial lah, Cina ni boleh cakap bahasa Melayu macam biasa. Aku mana boleh kasih kerja kat dia? Nanti orang cakap aku pengkhianat. Bumi kena tolong bumi lah. Dah lah Cina ni Yahudi Asia. Datang nak merompak kerja kita. Datang nak rosakkan ekonomi kita. Tak boleh kasih dia. Tak boleh. Hello, kerja ada lagi tak? Hello. Sorry. Pendatang tidak dibenarkan. Hello, I just want to say thank you for watching, and if you like this video, please remember to like, share and subscribe. And like any of my other video, I'd like to remind you that please do not report me to any parties that will get me in trouble, please. Please, I beg you. Yes, please.